penipuan dalam talian kembali meningkat mendadak di Terengganu pada musim perayaan ini. 298 kes dilaporkan kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Terengganu melibatkan kerugian puluhan ribu ringgit. Timbalan Menteri KPDNHEP Datuk Rosol Wahid berkata, modus operasi penipuan menyasarkan sebahagian besar golongan pengguna muda di luar bandar menggunakan platform media sosial. Produk peralatan elektronik dan barangan berjenama dijual pada harga murah antara yang sering menjadi tumpuan bagi mangsa. Beliau juga turut mengingatkan terutama golongan muda untuk sentiasa melindungi data-data peribadi yang boleh dimanipulasi pihak ketiga.